November. 816. November. November. The gate hold is in effect for a runway change. Stand by. All right, we'll sit tight. November. 816. November. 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 816. November. November. Cleared IFR to Romeo. Kilo. Sierra. India. As filed. Maintain flight level 200. Squawk 4700. Cleared IFR to Romeo. Kilo. Sierra. India. As filed. Maintain flight level 200. Squawk 4700. November. 816. November. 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 816. November. November. Runway 7. Taxi via Papa. Papa. 6. Papa. Hold short of runway 7. November. 816. November. November. Runway 7. Taxi via Papa. Papa. 6. Papa. Hold short of runway 7. Runway 7. Taxi via Papa. Papa. 6. Papa. Hold short of 7. November. 816. November. November.
November. 816, November. November. Contact tower on 126.2. Contact tower on 126.2. November. 816, November. November. Tower, November. 816, November. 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 816, November. November. Y heading 070. Runway 7. Clear for takeoff. Heading 070. Runway 7. Cleared for takeoff. November. 816, November. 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 816, November. November. Contact center on 135.95.